tu saya, kenapa malam-malam ada benda keras kat situ? Present by Kes Kental 3 walaupun saya datang walaupun saya datang naik Miami je tadi sorry advance feel honored betul ke saya cakap tu? Sebab dia adalah DOP untuk kebanyakan film saya tertarik kau macam penat dia nak buat benda ni so bila tengok hasil dia rasa meleleh air mata tu macam Abang Afin dia meleleh air peluh dia so tak, kat saya jarang meleleh pasal bila saya tak shoot saya dalam swimming pool tunggu shoot bila nak shoot so saya pasal tu. So saya, kenapa malam-malam ada benda keras kat situ? Well, anyone who come in and you know, I actually had to say a lot of things when I walk on. So that was it. Itu adalah media screening dan media conference untuk filem Kes Kental 2. Thank you very much to Ansa dan juga Azri kerana tolong nangkat gambar dan juga video. Thank you very much guys. Sama. Alright. So kalau you guys nak perkhidmatan fotografi yang sangat mantap, boleh pergi contact dekat Ansa. Dah boleh ada bagi link dekat bawah. Dan juga Azri untuk buat wedding fotografi, videografi memang mantap gila. You guys boleh pergi klik ke. Yeah, nak kahwin bagi tahu dia orang ni. Okey, dia orang ni memang power. Itu saja untuk hari ini. Nantikan review. Nanti Zaf akan bagi tahu bila review dia. So, jumpa lagi pada Zaf vlog akan datang. Thank you. Kami dapat baju.